Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Sarawak komited untuk membuka lebih banyak tanah bagi tujuan pembangunan perumahan dan komersial bagi memenuhi keperluan rakyat kesan daripada penghijrahan penduduk luar bandar ke bandar. Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg berkata perkara tersebut bukanlah baharu dan kerajaan sentiasa mengambil pendekatan munasabah untuk menanganinya. Beliau berucap pada perasmian Expo Hartanah Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Sarawak Shida di Kuching. Teks ucapan beliau disampaikan oleh Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Profesor Dr. Sim Kuhian. Sementara itu, Shida menjangkakan harga bagi sebuah rumah teres dua tingkat di Kuching akan mencecah lebih satu juta ringgit dalam tempoh lima hingga sepuluh tahun akan datang. Sekiranya tiada perubahan dibuat di dalam perancangan keperluan perumahan di negeri ini. Presiden Shida Joseph Wong berkata selain itu faktor rumah mampu milik yang dibina dalam jumlah yang amat rendah untuk memenuhi keperluan golongan isi rumah berpendapatan pertengahan turut akan menyumbang kepada perkara tersebut. Sehubungan itu beliau berkata lebih banyak inisiatif perumahan mampu milik digalak untuk dilaksanakan oleh kerajaan dan pihak pemaju perumahan bagi menanganinya. Sementara itu menyentuh mengenai kementeriannya, Datuk Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata, kesemua bangunan tinggi melebihi empat tingkat di Kuching, Sibu dan Miri di bawah selian Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan menepati piawaian keselamatan kebakaran yang telah ditetapkan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat. Ini berdasarkan laporan pihak berkuasa tempatan di tiga kawasan itu yang diarahkan untuk melakukan pemeriksaan ke atas semua bangunan tinggi tersebut. Bangunan tinggi terlibat termasuk bangunan pejabat kerajaan, kompleks beliblah dan Bangsa Puri. Jelasnya langkah tersebut diambil oleh kementerian itu untuk memastikan semua bangunan tinggi di tiga kawasan tersebut adalah patuh kepada piawaian keselamatan kebakaran selain selamat untuk diduduki atau digunakan. Ia juga susulan daripada tragedi kebakaran Pangsapuri Menara Grenfell di London pada pertengahan bulan lepas apabila alat pengera kebakaran yang tidak berfungsi telah menyebabkan kebanyakan penghuni setempat tidak menyedari kejadian itu. Masyarakat luar bandar perlu mempelbagaikan ekonomi dengan memanfaatkan sumber dan aset sedia ada bagi menaik taraf ekonomi mereka termasuk menceburi bidang keusahawanan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas berkata industri penanaman kelapa sawit selain bidang peternakan kambing, kingzeh dan sebagainya boleh diterokai bagi memenuhi permintaan pasaran sekaligus menambah punca pendapatan. Dato' Ahmad Douglas Ugah yang juga Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah memberitahu pihak kementerian turut menyediakan subsidi khusus bagi membantu pengusaha haiwan ternakan mencubukan diri secara aktif dalam bidang berkenaan. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis perasmian benteng penambatan banjir di rumah Bonifis Bada di Sungai Tengah Nia. Hadir sama Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Steven Rundi Utom, katanya kerajaan sentiasa berusaha memenuhi keperluan masyarakat di luar bandar, terutama dari segi kemudahan infrastruktur seperti jalan, bekalan elektrik, air agar ia dapat dipertingkat dari semasa ke semasa. Pada majlis berkenaan, beliau mengumumkan peruntukan RM10,000 bagi bahan binaan batu jalan di kawasan rumah panjang tersebut. Datuk Seri Dr. Steven Rundi Utom yang turut merasmikan perpustakaan Desa Rio di rumah panjang berkenaan menggesa masyarakat di kawasan itu supaya terus memberikan kerjasama padu kepada kerajaan bagi mencapai hasrat pembangunan. Beliau berharap semua pihak memainkan peranan bagi menjaga imej di kawasan masing-masing termasuk mengekang isu penyalahgunaan dadah yang boleh mengundang pelbagai masalah sosial. Kontraktor yang dilantik melaksanakan projek kerajaan di Limbang disaran menubuhkan konsortium bagi memudahkan mereka melaksanakan projek dengan lebih berkesan. Ali Paling Melimbang Hasbi Habibullah berkata melalui konsortium itu kontraktor boleh saling membantu seperti membeli jentera dan peralatan binaan memandangkan sesetengah bahan pembinaan suka dipolehi di daerah itu. Beliau berkata demikian pada majlis penyampaian sijil subsidi kepada pemohon rumah Mesir Rakyat Satu Malaysia dan penyerahan inen -in kerja kepada kontraktor di Limbang. Pada majlis itu, beliau juga mengingatkan kontraktor yang akan melaksanakan projek perumahan berkenaan, mengutamakan kualiti kerja dan menyiapkannya mengikut tempoh yang ditetapkan demi kesejahteraan rakyat. Terdahulu, Pegawai Perhubungan Negeri Suranjaya Perumahan Negara Berhad Negeri Wan Habib Ali Wan Yeb Mozar berkata lebih 4,000 permohonan telah diterima di seluruh negeri dengan 976 telah siap manakala 94 dalam proses pembinaan. Pembinaan Kompleks Custom Immigration dan Kuarantin CIQ berkalalan Kalimantan dalam masa terdekat akan memperkasakan lagi usaha untuk membendung penyeludupan barangan bersubsidi dan kenderaan curi ke negara jiran. Panglima Division Pertama Infanteri Malaysia, Major General Datuk Steven Mundau berkata, ketika ini sebuah tapak telah pun dikenal pasti bagi pembinaan kompleks tersebut. CIQ yang proper punya tu akan dibina. Masih lagi tanah sudah ada tetapi akan dibina itu yang saya tahu daripada uh, pejabat uh, immigration Beliau bercakap kepada pemberita selepas menghadiri perbalisan dan pembacaan perutusan hari ulang tahun pertama Divisyen ke-51 di Padang Kawat Kem Muara Tuang, Kota Semarahan. Katanya pada masa ini keselamatan di sempadan berkenaan dipantau oleh pos gabungan bersama GABMA Sarawak, Indonesia. Sementara itu mengulas mengenai wabak rabies di Sarawak, Major General Datuk Stipe menjelaskan pemantauan akan terus dilakukan bagi mengawal dan mengesan kemasukan binatang dari Indonesia. Mengenai matlis itu pula beliau berharap setiap pegawai dan anggota anggota perlu mengekalkan kecemerlangan dan tahap profesionalisme mereka bagi memastikan keselamatan negara terus terpelihara. Usaha berterusan Majlis Perbandaran Sibu dan Pejabat Kesihatan Sibu dalam memerangi wabak denggi semenjak hujung tahun lepas mencatatkan kejayaan besar apabila kes denggi di Sibu mencatatkan penurunan mendadak sebanyak 89% berbanding tahun lepas. Menurut timbalan Pengurusi Majlis Pembandaran Sibu Hajah Rogaya Jemain sehingga 24 Jun tahun ini, kawasan di bawah bidang kuasa MPS hanya mencatatkan sebanyak 79 kes denggi berbanding 700 kes dicatatkan dalam tempoh yang sama pada tahun 2016. Jelasnya penurunan 621 kes ini disumbang oleh usaha MPS dan Jabatan Kesihatan yang mula melancarkan pelbagai aktiviti hujung tahun lepas, terutama dalam usaha mengubah cara pemikiran penduduk mengenai tahap penjagaan persekitaran di kawasan perumahan mereka. Jelasnya antara aktiviti yang dilaksanakan termasuk kempen gotong royong besar-besaran yang melibatkan lebih 1,200 orang penduduk di kawasan Jalan Tiong Hua dan Jalan Belian pada November tahun lepas. Selain itu, sesi perjumpaan dengan penduduk serta permisaan mengejut ke premis perniagaan dan kawasan kediaman penduduk juga diadakan. Hajah Rogaya yang ditemui di pejabatnya di Sibu berkata kini usaha terus dipergi bagi mengekalkan rekod kes denggi yang rendah di kawasan-kawasan Sibu dengan meneruskan usaha pemantauan berkala terutama di kawasan-kawasan panas. Hingga setakat ini walaupun uh, tidak ada outbreak, uh, peratusan menurun sehingga ke 89% berbanding dengan tahun 2016, kita masih uh, meneruskan aktiviti fogging uh, seperti biasa tiap-tiap hari memang ada aktiviti fogging dan pergi ke tempat-tempat yang berlainan. Polis Sarawak perlu mengekalkan prestasi cemerlangnya bagi memastikan keselamatan negeri ini terus terpelihara. Pesuruh jari Polis Sarawak, Datuk Mazlan Mansur berkata selama ini pasukan itu telah menunjukkan prestasi yang baik dan ini dibuktikan dengan kejayaan acara-acara besar seperti pilihan raya negeri melalui kerjasama yang mantap antara kepimpinan dan anggota bawahan. Datuk Mazlan berkata demikian kepada media selepas majlis serah terima tugas jawatan timbalan pesuruhjaya polis Sarawak di IPK Sarawak semalam. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Abdul Aziz Yusuf akan berpindah ke Bukit Aman dan jawatan beliau akan disandang oleh Datuk Pahlawan Muhammad Zuraidi Ibrahim. Datuk Muhammad Zuraidi sebelum ini bertugas di Bukit Aman sebagai Timbalan Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik. Sementara Datuk Abdul Aziz yang sudah 10 tahun berkhidmat di Sarawak akan menjawat jawatan Timbalan Pengarah Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam di Bukit Aman. Radio Televisyen Malaysia masih relevan walaupun berdepan dengan persaingan termasuk radio generasi digital. Menteri Muda Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rosi Yunus berkata peranan ATM ini masih diperlukan, terutama dalam menyebar luas maklumat kerajaan khasnya bagi penduduk di luar bandar. Justru beliau berharap ATM terus kukuh meskipun menghadapi banyak cabaran. Beliau berucap merasmikan Majlis Sambutan Gawai Raya 2017, Jabatan Penyiaran Miri di RTM Miri semalam. Turut hadir Ahli Dewan Undangan Negeri Piasau, Datuk Sebastian Ting. Menampilkan alat muzik tradisional, kumpulan pemuzik tempatan Ad Adau dilihat mampu menyatu padukan seluruh masyarakat secara global dalam Festival Hutan Hujan Sedunia RMWF yang berlangsung di Kampung Budaya Sarawak. Ketuanya Melderick Udos berkata dengan menampilkan alat muzik sapek, kumpulan itu turut menyuntik elemen moden sesuai dengan muzik semasa, sekaligus membawa masyarakat global mengenali budaya dan bangsa tempatan. Beliau ditemui pada sidang media sempena Festival Hutan Hujan Sedunia RWMF di Kuching. Sementara itu, sebanyak sembilan buah kumpulan pemuzik luar negara akan mempersembahkan muzik masing-masing pada festival itu. Antara kumpulan tersebut, Abavuki Vuki dari Afrika Selatan, Acana dari United Kingdom dan India, serta Savara Samsara dari Indonesia. Selain dihiburkan dengan muzik, pengunjung boleh berkunjung di gerai-gerai jualan makanan, kraft tangan dan tatu tempatan. Baiklah, seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9 pagi, Menteri Pendidikan Sains dan Penyelidikan Teknologi, Datuk Seri Michael Mann, yang akan menyempurnakan majlis sambutan Hari Guru 2017 peringkat Pejabat Pendidikan Daerah Padawan di Kuching. Pada kala pada pukul 10 pagi, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Nancy Shukri, menyempurnakan perasmian program Mobile CTC di daerah Semunjan. Akhir sekali pada pukul 5 petang, Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg akan menghadiri Rainforest World Music Festival di Kampung Budaya Sarawak. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Taufik.